butter cake. Sebab ramai sangat nak resipi butter cake. And tada! First thing first, masukkan butter and beat selama 15 minit menggunakan high speed. Jangan tanya kenapa lama sangat. Yes, kena lama sebab kita nak yang sedap. Kena lama, kena sabar. Okay, dah tadi warna kuning kan? Sekarang dah jadi putih, fluffy, cantik, gebu-gebas. Okay, lepas 15 minit, korang kaut balik bagi bahagian bawah naik atas. Sebab waktu korang beat tadi, bahagian bawah tu tak kena habis pun. Mesti ada yang kuning-kuning macam ni. Nampak tak ada warna kuning, tumpuk kuning tu? Okey, sekarang beat lagi 5 minit untuk bagi adunan tu sebati. Bila dah 5 minit, korang stop and masukkan caster sugar. Beat selama 10 minit menggunakan high speed. Dah cukup 10 minit, sekarang korang kena kaut balik. Lepas tu masukkan vanilla essence and beat sehingga sekata. Lepas tu bila dah sekata, sekarang masukkan telur satu per satu. Setiap satu butir telur kena seminit ya. Korang beat seminit. Korang nak buat benda ni kena sabar. Kena ada tahap kesabaran yang sangat tinggi sebab buat butter cake ni ada banyak step. Lepas tu dah siap, korang masukkan self-raising flour and buttermilk. Okay, yang ni korang beat slow je selama 10 minit. Lepas tu, wah, time-time ni, tengah-tengah tunggu ni, korang pergilah panaskan oven 10 minit 120 darjah Celsius. Okay, bila dah siap, korang kaut balik yang bawah-bawah tu, bawa naik atas macam biasa. Lepas tu, korang tambah lagi dalam seminit atau lebih sikit pun tak apa untuk bagi dia sebati. Lepas tu dah siap, korang stop and inilah hasilnya. Korang nampak tak? Cantik, shining, cantik. Okey, sekarang masukkan dalam loyang saiz 8 inci and bake selama 60 minit 120 darjah Celsius. Tada! Inilah hasil dia. Cantik tak? Okey, time ni kita potong suam-suam. Sedap gila, fluffy sangat-sangat-sangat and sesuai untuk korang cicah dengan susu suam, kopi, teh, marvelous. Okey, bye-bye. Selamat mencuba semua.